Firaun kata kepada ahli-ahli sihir yang sujud belaka, berimej kepada Allah, percaya kepada Nabi Musa dan Harun. Firaun ia buat taksih Allah, nak benar juga lagu-lagu mana nak lebih hanale bijak daripada Nabi Musa. Ia kata kepada ahli-ahli sihir dia, patutkah kamu berimej kepadanya sebelum aku memberi izin kepada kamu? Sesungguhnya dialah Musa, ketua kamu yang mengajarkan kamu akan ilmu sihir. Ha, ni tuduhan dia panggil. Benar-benar yang tak ada pada Nabi Musa. Tapi Firaun usaha kawal hukum puak-puak ahli sihir, mung buat apa duk berimej dengan Musa. Ninglah ketua sihir yang sebenar yang nak halau kamu daripada negeri kamu. Dia benar sihir dia, nanti tengoklah mu jadi hamba lah. Ha, tu Firaun kecek dengan orang-orang ramai, terutamanya puak-puak ahli sihir yang berimej. Dia panggil balik daripada ahli sihir tu lawan Nabi Musa, jadi orang yang sokong Nabi Musa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين. Alhamdulillah, ayat 49 sampai 90 surah Asy-Syu'ara. Cerita belakang ni, kisah-kisah yang berlaku di zaman Nabi Musa dengan Firaun. Ayat 49 ni walaupun baca dah tapi kita ulas sekali lagi. Firaun berkata, patutkah kamu berimej kepadanya? Firaun kata kepada ahli-ahli sihir yang sujud belaka, berimej kepada Allah, percaya kepada Nabi Musa dan Harun. Firaun ia buat taksih Allah, nak benar juga lagu-lagu mana nak lebih hanale bijak daripada Nabi Musa. Ia kata kepada ahli-ahli sihir dia, patutkah kamu berimej kepadanya sebelum aku memberi izin kepada kamu? Sesungguhnya dialah Musa, ketua kamu yang mengajarkan kamu akan ilmu sihir. Ha, ni tuduhan dia panggil. Benar-benar yang tak ada pada Nabi Musa. Tapi Firaun usaha kawal hukum puak-puak ahli sihir, mung buat apa duk berimej dengan Musa. Ninglah ketua sihir yang sebenar yang nak halau kamu daripada negeri kamu. Dia benih sihir dia kan. Nanti tengoklah mu jadi hamba lah. Ha, tu Firaun kecek dengan orang-orang ramai. Terutamanya pok-pok ahli sihir yang berimej. Dia panggil balik. Daripada ahli sihir tu lawan Nabi Musa, jadi orang yang sokong Nabi Musa. Kamu akan mengetahui kelak akibatnya. Demi sesungguhnya, aku akan memotong tangan dan kaki kamu dengan berselang. Ini sudah pun kita dengar dah marang saya rakyat dah. Iaitunya nak ikat, nak tamak, lepas tu nak kerak. Kaki nak kerak tangan. Bakainya Firaun dengan orang-orang yang tak seturut dia. Kemudian aku akan memalang kamu semuanya. Maknanya akan terung di mainkan kain ataupun di pokok-pokok taman. Dari ayat lain, ayat katanya nak ikat, nak tambak di pohon taman, pakai mati kering situ lah. Pok-pok mereka jawab. Ni ayat 50. Ahli-ahli sihir dan orang yang berimej kepada Allah pada waktu tu jawab, qalu la dhair. Mereka menjawab, uguk temu tidaklah menjadi hal. Makna gapo? Hei Firaun, ikut mung lah nak kecek gapo, mu nak uguk, mu nak wayak gapo pun, mai mi panha. Tak ada mudarat walaupun sikit. Sesungguhnya kami tidak gentar kerana kepada Tuhan kamilah kembalinya kami. Maknanya hati-hati kami tetap berimej dengan Allah dan akan kembali kepada Allah, bukan kembali kepada mung. Sebab mung adalah ketua yang zalim dan mengaku jadi Tuhan. Mung satu hari sikit lagi mung kena mati juga. Hei Firaun. Masya Allah. Ahli sihir kata lagu mana lagi? Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwalal mu'minin. Sesungguhnya kami sangat-sangat berharap supaya Tuhan kami mengampunkan dosa-dosa kami. Ni tengok ni. Ni orang berjuruh kecek macam ni. Walaupun belum pada ni sikit, dia jadi ahli-ahli sihir. Tapi apabila dia berimej, sikit, saya nak seli sikit lah. Orang cerdik ni. Dulu dia duduk dalam agama kafir. Bila dia masuk Islam, dia berimej. Cerdik dia tu masih lagi tergunung. Bukan katanya, bo masuk Islam, pak. Minta maaf dah. Jadi bodoh. Tak. Bukan orang pilihan sasana tu jadi bodoh. Bukan katanya, kena ambil orang ni, mung kena pergi duduk misal tak? Mung masuk Islam, mung kena ngaji Islam, ngaji apa, mung kena pergi duduk pondok. Dulu mung duduk hijau molek, hijau. Bawa masuk Islam, kena pergi duduk pondok. Orang masuk Islam pun, nyanyi muka aku. Duduk pondok raidai nak boleh, nak boleh ke apa? Aku duduk hijau. Aku ada bini, aku ada anak misal setengah-setengah orang. Ataupun dia duduk sore lagi. Tapi kena pergi duduk pondok, siapa nak sara dia, makan, minum, gitu, gitu. Sebab tu, kita usaha, we jadi orang yang pilihan sasana saat ni, we jadi duduk dalam wet wong orang-orang. Boleh duduk bantu dia, ngajar dia, royak kepada dia. Ataupun, we ada satu-satu ongkong dalam sangkum kita ni, ngajar orang mu'alaf. Ha, ni saya tambah ni, sebab tengok kepada orang yang berimej pada zaman itu, tak apalah, ia sebahasa dengan Nabi Musa. Tapi kita zaman-zaman lah ni, kita hak bahasa duduk fakta ni, tiga cangguat ni. Galiknya kita kecek bahasa Melayu. Orang baru masuk Islam, dia galiknya, orang tu dia kecek bahasa Sia. Kalau lah tak ada orang ngajar dengan bahasa Sia kata, dia pun berasa katanya, loy, do, tak tahu katanya, aku nak ngaji mana. Sungguh katanya zaman-zaman lah ni, ngaji boleh ngaji belakang. Dalam YouTube, dalam apa boleh mak mai. Tapi dia kena ada orang hok ngajar dia doi trom. Ngajar pasal depan sama depan, ngajar Quran kepada dia, ngajar akidah, ngajar semaya lagu mana mani junung ambil air semaya gotu gani. Nak pergi ngaji dalam YouTube saja. Penpai medai. Ha tu. Sebab tu tempat-tempat kita ni memang sangat-sangat berhajat kepada ongkon mana-mana yang kena ada orang tubuh ongkong tu. Maknanya buat satu ongkong lek-lek untuk mengajar orang mu'alaf. Lepas tu ada tiap-tiap cangguat kalau boleh. Kalau nak katanya tiap-tiap ampa tengok kepada saksuan orang masuk Islam banyak kedok telak ampa. Jadi pok-pok dia boleh beripung, boleh kecek kira, boleh ngaji, boleh apa, tapi kita duk tengok zaman-zaman dah ni banyak ke orang tino. Bila masuk Islam pak, nah dia boleh beri pong pok-pok dia tu pun bukan semua. Tapi duk tengoknya hak jatah jarang nak mengaji. Hak tino duk mengaji. Orang jatah ni bawa masuk Islam, tak ada duk kem-kem mana. Lepas dah tu puak, kelik kok agama CS mula. Kalau hak tino tu dia turut tok lelaki. Tok lelaki pula belong pada nak bining, oh royak juga, tak apa abang ngajar. Abai belakang nak mengajar Quran, nak mengajar semayang, mengajar apa. Bah sudah pada menikah pak, sikap habuk tak mengajar. Sampai kau orang tino kadang-kadang royak depan dalam weti lalu dah, dalam ti pecumyai. Royak katanya tu royak kabar dia kata eh. Abai dia tak ada mengajar sikap habuk. Ha ambil semayang tak mengajar. Ha tu. Kalau boleh, u jadi hopak ramai-ramai abai dia pemari, dia pemari. Pakak mari jumpa belakang, lepas tu cari orang hok mengajar-mengajar pasal royak, pasal terompai teroma. Royak suruh patana, suruh mengaji, suruh sungguh dalam agama ni. Ha ni gitu. Tu kalau kita tengok hubungnya dengan orang masuk Islam. Kita orang Islam lagi kena duk mengaji hari-hari. Apatah lagi orang mualaf masuk pak Islam. Dengan dia tak pandai agama walaupun sikit, tak ada orang duk mengajar dia. Pas lagu mana kita jang kau kita nak lock dia lagu tu. Tak ada. Kanada ni ongkon mana-mana. Lepas tu orang hak muamalah dengan orang mualaf pun kena jadi masuk dengan dia, ngajar dia dan percaya dia supaya dia kuat duduk dalam agama. Lepas tu saya rayak sikit dah sebab set cara hal ni dah. Mualaf yang sebenar ni orang kafir yang belum pada masuk Islam lagi. Tu orang mualaf. Bahasa hari dah. Mana? Orang mu'allaf semua iaitunya orang dekat-dekat nak masuk Islam. Nampak dia soncai nak masuk Islam. Tu orang panggil mu'allaf. Bila dia masuk Islam, dia bukan mu'allaf dah. Dia orang Islam kan? Tapi dengan sebab apa? Sebab sangkum kita. Apabila ada orang masuk Islam, kadang-kadang 10 tahun dah masuk Islam. Dia orang mu'allaf lagi. Mana macam mu'allaf dah? Mu'allaf ni iaitunya orang yang kita tarik paut hati dia. Nampak dia soncai nak masuk Islam. Sebab tu, setengah-setengah pendapat ulama katanya orang walaupun duduk dalam kafir lagi, kita boleh wi zakat kita kepada dia untuk tarik dia masuk Islam. Tu orang mu'alaf. Bukan orang masuk Islam duduk pak. Kalau baru-baru tu tak apa lagi royak, boleh royak katanya kita ni mu'alaf ni. Nak mu'alaf baru masuk Islam. Boleh jadi dia miskin, dia gapo orang pakat nak bantu dia, tapi bukan arti baru masuk Islam tu jadi kena duk minta sedekah. Orang tu, orang ni, orang nak bantu kepada dia. Nak tak ada apa dengan nama sedekah. Tapi orang dia kena kerja sendiri, kena cari makan sendiri. Ha tu. Dia tukar agama macam cari upasan. Nekan tambah hakim bukan. Sebab itulah kita usaha dah jadi sama-sama faham belaka untuk nak jadi terpeliharanya orang baru masuk Islam ataupun orang duduk dalam Islam lama dah. Dia boleh ngaji. Ada tepat yang ada orang usaha ngajar dia ramai-ramai pakak-pakak ngaji bagi orang mu'alaf. Alhamdulillah. Barulah orang-orang Islam kita akan ada kunafab. Gitu. Nah, ni saya sengaja seli situ sebab tengok kepada ayat orang yang berimeh kepada Allah pada waktu tu iaitunya ahli-ahli sihir. Dia kata kan, sesungguhnya kami sangat-sangat berharap supaya Tuhan kami mengampunkan dosa-dosa kami. Allah. Bah memang menjadi kebenaran dak. Orang dia baru masuk Islam, hari dia mengucap dua kalimah syahadah tu, habis dosa-dosa dia hak dia duduk dalam kafir. Kecuali dosa hak dia kiokong dengan manusia. Ha tu kena gi saksang semula. Kena gi minta maaf. Dia biasa duk curi, dia biasa duk buat kadiga tu kadiga ni. Ha ni tak apung ni. Hak apa dosanya iaitunya dosa hak dia duduk dalam kafe duduk semua tokong duduk minum arak berjudi gotu goni. Ha ni hapung habis supaya dengan hari yang mak dia beranak kepada dia. Cuci bersih orang baru masuk Islam. Ha ni kita kena ingat bukan arti semua kadi dia tu habis ketika dia masuk Islam awal-awal dak. Nah kena duduk kira-kira lagi. Setengah-setengah orang hak ni tubik dalam berita dah. Setengah-setengah orang dia jadi tokca. Tapi dia yap-yap duit wat tempat dia duduk dulu. Dia masuk Islam. Lepas tu setengah-setengah orang pakat kecek katanya, ya ning ang katanya dia tak ada dosa. Sungguh kita percaya katanya dia tak ada dosa, tapi kadi dia buat dengan wat dia tu. Yap-yap duit. ambil duit tu duit ni hak ni dek lekat sampai bila-bila selama mana dia tak selesai masalah duit yang dia kau kadi belum pada dia masuk Islam. Itulah nak. Alhamdulillah. Kerana kamilah orang-orang yang mula-mula berimej dalam peristiwa ini. Ha ni apa? Orang-orang ahli sihir. Sebab dia tengok tak ada orang berimej pada waktu tu. Buat dia apa telatah tu baik. Kamilah orang mula-mula sekali yang berimej. Alhamdulillah. Walaupun ada orang berimej di atas muka dunia pada waktu tu. Seperti Bani Israel hak berimej dengan Nabi Musa dah. Tapi nak ayat katanya saksuan orang berimej pada waktu tu sikit. Orang kafirnya banyak. Masya-Allah. Pah puak Firaun ni banyak mana hak kafir. Hak turut Firaun dan terpaksa kena turut. Kalau tak turut, pakai matilah. Fir'aun seksa sampai mati. Sebab tu, fastakhaffa qaumahu fa'ata'u. Maka Fir'aun paksa orang-orang dia, maka caping benar-benar. Pok-pok dia kena turut. Tak turut, pakai mati. Orang dia takut dengan mati. Walaupun dia tak seturut sangat, tapi dengan sebab takut kena seksa, takut kena mati, maka caping kena turut. Sampai ke hari ni pun lagu tu lah. Sampai ke hari kiamat. Ada tabiat perangai orang hok pasal gergasi, pasal bakai orang, komheng orang, orang kena jadi tat orang pun masya-Allah memang banyak. Tu baik dalam berita. Hok ni saya sek cerita sikit ni tak. Di Afrika. Di Afrika Kelang. Masya-Allah saya tak ingat nama dia dah. Tu baik sehingga orang waktu baik jadi berita besar radap dunia dalam setahun dua tahun belum pada ni. Iaitunya orang hok pasal kedai bel lah. Kedai bel dia boleh kum wairun masya-Allah 230,000. Wairun duk dalam tangan dia yang dia paksa. Paksa ni suruh lawan dengan kerajaan. Dia ajar belakang, ajar dengan badai, ajar dengan pandai taktik. Sebab orang ni dia biasa pan, kanfuk. Duk di dalam pasal belawan badai, bang dan sebagainya. Tubik dalam beritanya iaitunya orang hok duduk dalam wairun saat nilah. Budak wairun hok duduk dalam kelum saat ni lari tubik. Lari tubik ni Allah masya-Allah nak boleh tubik daripada kawasan ni. Kira katanya bukan mudah-mudah. Tapi budak tu seorang dia tubik dia pergi royak kepada nakal. Katanya ramah tu. Budak-budak wairun hok kena paksa kena komheng. Harunakam. Makan tak cukup. Hidup seksa. Kena paksa. Buat go tu, buat go ni. Masya Allah. Ha ni nak ayat katanya. Atas muka dunia ni bukan sikit. Benar-benar yang berlaku go tu, go ni, go tu, go ni. Sama ada kelum lek ataupun kelum yai. Yang duk paksa lagi manusia. Macam tu. Walaupun dunia sekarang ni dunia maju. Tapi setengah-setengah. Tepat adalah tepat kandang. Tepat yang dunia tak sapa. Kemajuan tak sapa. Orang masih lagi duduk guna arayat tam pada zaman-zaman dulu iaitunya komheng orang dan bunuh orang dengan tidak ke apa? Tidak ada kesia belah walaupun sikit. Masya-Allah. Pah tabiat Firaun pun macam tu. Tabiat Firaun adalah serupa dengan orang hak kita tengok belum pada sejarah dan lepas pada sejarah. Lagu tulah. Itulah apabila berlaku macam tu. Saya pergi sikit lagi dah seminit. Walaupun ayat baca saat ni baca tak habis. Boleh jadi ulang semula ayat ni. Wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Bila jadi macam tu dah Allah Taala pun wahyu kepada Nabi Musa dan kami wahyikan kepada Nabi Musa hendaklah engkau membawa hamba-hambaku kaummu keluar pada waktu malam. Ha, sesungguhnya kamu akan dikejar oleh Firaun dan tenteranya. Ni Allah Taala beritahu kepada Nabi Musa. Musa, mu ingat malam mu kena wang pen ratkum sungguh. Bawa orang mu semua tubik waktu malam tak boleh duduk dah dalam negeri Mesir. Mu duduk lepas pada ning nanti tengoklah. Sore kena mati kena sembelih tekak. Firaun dia buat sungguh. Tentera-tentera dia pun akan buat sungguh kepada puak-puak mu. Ha maka Nabi Musa pun alhamdulillah Allah Taala wahyu kepada dia. Dia pun royak. Tu pun royak melalui royak. Royak secara senyap. Tak boleh royak perakat ke apa-apa depan orang. Kena royak pasal cuik. Ni lah dia panggil apa? Benar. Benar hak tersirat di dalam surah-surah ayat-ayat. Iaitunya kena pandang ke apa? Benar hak kita boleh perakat kepada orang ramai, perakat lagi. Benar hak tak boleh perakat, kena senyap-senyap, buat apa-apa, kena pandang teknik, taktik. Kena pandang. Lepas tu orang pula jangan duk kecek banyak. Jangan duk suka kecek. Depan-depan orang, benar hak tak sepatut kita kecek, jangan kecek. Sebab tu saya nak royak sikit. Saya pun tak pandai juga, tapi tengok dalam kitab dan sebagainya. Iaitunya, benar hak kita tak boleh kecek depan orang hak tak sepatut tahu benda ni. Maka kita tak boleh royak. Walaupun dia rapat sekalipun dengan kita. Tak boleh royak. Kepada orang yang sepatut kita royak, kita kena royak. Dia tak tahu tak boleh. Dia kena tahu. Capek kena tahu. Lepas orang pun kena cerdik. Dia orang royak katanya, aku royak kamu seorang ni dah. Mu jangan royak kat orang. Hak tu kita kena jaga amanah betul-betul. Tapi dengan sebab apa? Sangkom kita dia tak boleh jaga rahsia. Aku royak kamu seorang, kau pecah. Baik tak salah royak. Supaya dia dengan dalam mesyuarat. Setengah-setengah orang yang royak katanya, kita nak royak ni dalam mesyuarat ni dah, jangan duk pergi pecah kat luar. Oh. Tu baik mesyuarat kadang-kadang tak ada naik kereta lagi, pecah dah rahsia. Tengok. Ni nak royak katanya, kena pandai, kena bijak dalam hal taktik, teknik dan sebagainya. Dan saya tak pandai nak pergi wikrak banyak dalam hal-hal pasal ni. Orang-orang yang bijak, orang pandai, orang yang pankan fik. Nah, diterapkan tarbiyah banyak. Dia boleh royak banyak cara ha, rahsia pasal kena jaga molek, ada go tu ada go ni dan sebagainya. Sekadar ni lah masa lebih 2-3 minit dah. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.